Makhluk mistik yang dipanggil sebagai Bi Kuasa 2 ini sangat terkenal di salah satu daerah di Sabah, yaitu Kota Belud. Kembali lagi bersama Story Jam. Apa kabar kamu? Dirap semua dalam keadaan yang sehat dan baik-baik saja. Yang datang lagi ke channel saya, terima kasih sebab support. Dan untuk yang pertama kali, bolehlah subscribe channel saya dan tekan notification on kamu. Free saja guys. Ada yang request untuk saya ceritakan tentang makhluk mistik yang dipanggil sebagai balan-balan. Jadi cerita yang saya akan bahaskan untuk hari ini ialah tentang balan-balan. Tapi saya akan sebut sebagai Bi Kuasa 2 jelakan. Sebab orang tua-tua kata tidak baik sebut ataupun seru nama tuh. Nanti tuh datang, nanti cerita kita tidak habis. Jadi guys, Bi Kuasa 2 ini pada siang hari mereka bebas bergerak seperti manusia biasa dan melakukan aktiviti seperti orang normal, seperti kita yang buat kerja. Tapi apabila terdapat kelahiran atau kematian di kawasan berhampiran, mereka akan bertukar menjadi Bi Kuasa 2. Disebabkan mereka mampu untuk menghidu wangi-wangian darah dan kematian itu. Bi Kuasa 2 ini kan guys, dia suka mencuri baby yang baru dilahirkan, terutamanya baby yang masih bertali pusat. Bukan saja bayi, tapi mereka juga suka mencuri mayat. Dengan cara mereka akan datang di rumah orang tuh, dan akan menjelirkan lidah mereka dari bumbung rumah tuh, ataupun dibawa kulung rumah. Kalau rumah dulu-dulu kan kebanyakannya bertiang, jadi sudah semestinya ada ruang di bawah rumah tuh. Dan di sanalah tempat mereka bersembunyi. Selepas saja mereka dapat, mereka akan memakan mayat tersebut dan memakan tali perut si mati. Jasad si mati yang dicuri itu pun akan digantikan dengan batang pisang. Ada juga cerita yang saya dengar bahwa Bi Kuasa 2 ini akan menggolek-golekkan jasad si mati di dalam perahu dan menukarkannya menjadi ikan. Seterusnya mereka akan jual di pasar. Untuk mengetahui itu ikan yang sebenar ataupun bukan, ialah dengan memerahkannya dengan air limau. Macam apa yang pernah datuk saya ceritakan, dulu-dulu ada kejadian orang tu belilah ikan di pasar, dan selepas saja sampai di rumah, orang tu pun perahkanlah air limau. Dan guys, mau tahu apa yang terjadi dengan ikan tu? Guys, ikan yang tadinya segar begar tuh tiba-tiba bertukar menjadi jari jemari manusia. Boleh bayangkan kah kalau kita di tempat orang tuh? Kalau saya confirm lah sampai ketua tidak makan ikan. Mereka ini juga dikatakan suka menjilat darah pada urih perempuan bersalin, dan ini akan menyebabkan si ibu kehilangan banyak darah dan mengalami tumpah darah sehingga mengakibatkan kematian. Tapi sekiranya Bi Kuasa 2 tuh gagal untuk mendapatkan apa yang mereka mau, mereka akan menjadi marah dan akan menyerang dan akan menghisap darah manusia pula. Tapi kalau gagal lagi, Bi Kuasa 2 tuh akan menyerang mayat manusia dan memakan segala organ dalaman tubuh mayat tuh, terutamanya hati. Menurut kepercayaan orang Bajau, Bi Kuasa 2 merupakan sejenis lembaga yang berasal daripada manusia. Dengan kata lain, manusia jadi-jadian. Bi Kuasa 2 terjadi apabila manusia salah menuntut dan mengamalkan ilmu kebatinan. Tujuan ilmu ini adalah supaya si penuntut ilmu ini sentiasa muda, cantik, kuat, dan boleh hidup lama. Orang yang mengamalkan ilmu ini juga hendaklah mengamalkan jampi mentera ilmu Bi Kuasa 2 selama 40 hari 40 malam berturut-turut. Kemudian badan pengamal ilmu syaitan ini akan terasa panas dan miang, dan masa itulah kepalanya akan tercabut dan terpisah daripada tubuh
badan sambil membawa keluar segala isi tubuh dan perut. Guys, ada juga yang mengatakan bahwa Bi Kuasa 2 ini sebenarnya merupakan sejenis penyakit keturunan, yaitu pengamal ilmu hitam ini akan menjangkiti keturunannya melalui makanan. Oleh kerana itulah Bi Kuasa 2 kini dipanggil sebagai satu penyakit oleh sesetengah masyarakat. Tapi guys, ada cara untuk mengenal pasti pengamal ilmu hitam ini, yaitu dengan melihat matanya. Mata Bi Kuasa 2 ini dikatakan sentiasa merah. Untuk memastikan lagi, potonglah limau nipis dan perhatikan matanya. Kalau dia adalah makhluk tu, matanya akan berair. Ada satu cara lagi, yaitu dengan melihat leher mereka. Kalau mereka mempunyai parut yang bersambung, ataupun mereka selalu gunakan scarf untuk melindungi leher mereka, bermakna dia adalah salah satu daripada mereka. Apa yang Bi Kuasa 2 tidak suka atau takut ialah benda berduri dan tajam, sebab semua itu boleh mengakibatkan isi perutnya yang terburai itu tersangkut, mengakibatkan luka atau menyebabkan kematian mereka. Sebab itulah di halaman rumah pengamal ilmu Bi Kuasa 2 ini tidak ada pokok yang berduri seperti pokok limau ataupun benda-benda tajam seperti bulu. Bi Kuasa 2 juga tidak tahan dan takut dengan air dan bau limau. Itulah sebabnya bila ada kelahiran atau kematian, tuan rumah akan meletakkan limau atau dahan limau di bawah rumah atau di sekitar jasad si mati, dan api juga dipasang di sekeliling rumah. Guys, Bi Kuasa 2 ini ada dua jenis, yaitu yang berjalan di waktu malam mencari mangsanya dengan badannya sekali, dengan satu lagi yang hanya kepalanya sahaja yang akan terbang mencari mangsa. Mereka yang jenis kepalanya terbang akan meninggalkan tubuhnya di suatu tempat, lalu kepalanya sahaja yang akan merayau mencari mangsa. Kepala mereka pula akan terlihat seperti bobola api. Untuk mengetahui sama ada Bi Kuasa 2 berada berdekatan, yaitu dengan mendengar bunyi seperti kuda atau ayam tetapi nyaring. Sekiranya bunyi kuat didengar, bermakna Bi Kuasa 2 itu berada jauh dari tempat kamu, tetapi sekiranya bunyi kedengaran sayup-sayup di kejauhan, bermakna dia ada berhampiran dengan kamu. Bagaimanapun, seseorang yang memiliki ilmu Bi Kuasa 2 ini masih boleh diubati. Antara contoh perubatan ialah dengan meminumkan seseorang pengamal itu dengan air tembakau, setelah itu dihayunkanlah sehingga mabuk dan termuntah. Apabila pengamal tersebut muntah, akan keluar bersama muntahnya sejenis lembaga berupa burung pipit atau anak tikus. Sekiranya ia memuntahkan anak tikus, bermakna Bi Kuasa 2 itu mengamalkan ilmu Bi Kuasa 2 yang berjalan seperti manusia biasa. Tapi kalau dia muntahkan burung pipit, bermakna dia mengamalkan ilmu Bi Kuasa 2 yang boleh terbang. Mereka yang menuntut ilmu ini juga dipercayai menyimpan cuka dalam tempayan. Cuka ini digunakan untuk memeram urat perut mereka supaya kecut sebelum bercantum kembali ke dalam tubuh mereka. Menurut cerita yang saya dengar, sekiranya tubuh badan mereka dijumpai dan diterbalikkan, kepala mereka akan tercantum dalam keadaan terbalik. Dengan itu, rahasia mereka akan terbongkar dan akan dikenali oleh masyarakat setempat. Dari pengalaman saya sendiri pula, saya pernah nampak bobola api yang terbang berhampiran dengan tempat saya tinggal, tapi tidak terjadi apa-apalah kan. Saya ni pun boleh tahan penakut juga sebenarnya. Nampak saja benda tu sudah tentu-tentu lari lintang tukang masuk rumah. Jadi itulah pengalaman saya tentang Bi Kuasa 2 ni. Kalau kamu ada pengalaman tentang Bi Kuasa 2, kamu boleh kongsikan dengan saya. Dan diharap kita dapat bertemu lagi di cerita yang seterusnya. Ciao dulu, bye.